Assalamualaikum. Anda tahu lelaki ini? Ini adalah legendary di dalam industrinya yang tidak perlu diperkenalkan lagi sekiranya Anda peminat hip-hop. Marshall Mathers adalah merupakan nama sebenarnya. Dan seperti diketahui, mempunyai persona alter ego yang diberi nama Slim Shady. Skillnya dalam rap telah mendapat pengiktirafan dari beberapa OG di dalam industrinya seperti Dr. Dre, Jay-Z dan ramai lagi. Dan baru-baru ini dia telah merilis album terbarunya bertajuk The Death of Slim Shady. Album ini menimbulkan banyak reaksi di mana ada di antara lagunya diberi judul Lucifer dan Antichrist. Ini adalah Iblis dan Dajjal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingin diingatkan bahawa ada para ulama yang mengharamkan muzik berdasarkan hujah daripada Al-Quran dan hadis. Firman Allah yang dimaksudkan adalah surah Luqman ayat 6. Dan di antara manusia ada orang yang mempergunakan perkataan yang tidak berguna untuk menyesatkan manusia dari jalan Allah tanpa pengetahuan dan menjadikan jalan Allah itu olok-olokan. Mereka itu akan memperoleh azab yang menghinakan. Menurut mufti wilayah persekutuan, Ibnu Abbas sewaktu mentafsirkan ayat ini, ia merujuk kepada muzik. Selain itu, ada juga hadis lain yang menyebut tentang muzik. Nabi SAW juga pernah bersabda, Maksudnya, manusia daripada kalangan umatku akan meminum arak dan menamakannya dengan nama selain arak. Alat muzik akan dimainkan untuk mereka dan penyanyi wanita menyanyi untuk mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan bumi menelan mereka dan menukar mereka menjadi monyet dan babi. Pembentangan di dalam laman web pejabat mufti ini menyimpulkan bahawa muzik bukanlah satu perkara yang boleh dihukumkan sebagai harus secara mutlak atau diharamkan secara mutlak. Para ulama dahulu mahupun kontemporari bersepakat akan pengharaman setiap lagu mahupun muzik yang mengandungi unsur-unsur yang jelas haram. Antara elemen haram yang biasanya dimasukkan ke dalam muzik adalah seperti menggalakkan zina, menyalahgunakan dadah, dorongan meminum arak, tarian-tarian menggairahkan, dan lirik yang mendorong kepada keganasan dan lain-lain perkara yang menyanggahi syariat dan akidah Islam, serta melalaikan pendengar dan pengamal muzik daripada tanggungjawab dan kewajipan. Seperti yang kita sedia maklum, scene hip-hop di Amerika syarat dengan semua elemen yang diharamkan ini, malahan mereka mengagungkannya. Dan kini, Eminem menambah rencah dengan lagu terbarunya berjudul Dajjal. Dajjal adalah nama yang kita perolehi daripada hadis-hadis Nabi. Sinonim dengannya di dalam Alkitab para penganut agama Nasrani adalah Antichrist, kerana sosok ini akan menentang Kristus menurut doktrin agama ini. Sebenarnya, ini bukanlah kali pertama Eminem mengaitkan dirinya dengan Dajjal. Pada tahun 2009, di dalam lagunya berjudul Underground, dia menyebut di dalam lagunya bahawa dia sebagai Dajjal, kembali dari lubang kubur bersama syaitan, bernama Dante. Sekiranya Anda rajin mendengar ceramah-ceramah eskatologi seperti Ustaz Auni dan yang seangkatan dengannya, kita akan faham bahawa Dajjal akan sering menawarkan kemewahan dunia kepada pengikutnya yang menerimanya sebagai Tuhan. Di dalam lagunya berjudul Rock Bottom, yang dirilis pada tahun 1999, dia mengakui bahawa dia mahukan semua kemewahan dunia dan faham itu akan membawanya ke neraka. Kemudian pada tahun 2000, dia merilis Kill You, di mana ada liriknya yang boleh diterjemahkan membawa unsur menakut-nakutkan dan menghina beberapa kumpulan individu termasuk rahib gereja, memandangkan latar belakang agamanya adalah Nasrani. Kemudian dia menuang minyak ke dalam api kebenciannya terhadap penganut agama lamanya itu, dalam lagu Renegade bersama Jay-Z pada tahun 2001. Dravon Thatcher, atau dikenali sebagai Dravonisher, adalah merupakan seorang pengamal sihir sebelum beliau memeluk Islam. Di dalam bukunya berjudul Chasing Shadows, beliau menggambarkan pertemuannya dengan roh pelindung dan entiti jahat, serta penglibatannya dalam ritual-ritual okultisme yang mencetuskan pertanyaan mendalam mengenai kebaikan dan kejahatan. Pengalaman ini merupakan sebahagian daripada perjalanan pribadinya yang akhirnya membawanya kepada Islam. Di dalam videonya yang diupload pada 14 Julai 2024, beliau menerangkan intipati lagu terbaru si Dajjal ini. Beliau menyifatkan M sebagai sell-out ataupun pengkhianat kepada bangsa manusia. And it shouldn't be any surprise to anybody whenever I say he is an Illuminati puppet, a complete sellout of his kind. So on his new album, he just dropped a song titled Antichrist, and it has blown me away the fact that they're just not even hiding the demonic rituals anymore within their music.
Jika dilihat pada cover album ini sahaja sudah ada simbolisme mata satu yang sering dikaitkan dengan Illuminati. Menurut Dravon, para artis ini sudah tidak berselindung lagi bercakap tentang diri mereka yang terlibat dengan organisasi rahsia ini. Ada beberapa sebab yang menyumbang kepada keterbukaan ini. Kita akan bincangkannya kemudian. Tapi pada klip seterusnya nanti, Dravon ada menyebut tentang bagaimana seseorang itu boleh dipengaruhi oleh entiti untuk memberinya beberapa kelebihan luar biasa. So the way the Illuminati works to get these demons or evil jinn into the host is they do a ritual of sorts to do invocation. Now there's a difference between invocation and exvocation rituals. The invocation is like you're inviting the spirit into your body, into your soul. It is, in other words, possession. Evocation rituals are like a phone call, like they're just communicating or speaking with the spirit. Invocation rituals are significantly more intense and a lot more difficult to accomplish, actually. Possession's kind of challenging depending on the situation. Now, looking at these lyrics now, it is absolutely absurd. The first thing he says is Marshall, he's the Antichrist. Now, a lot of the time, these artists, they get new nicknames for the jinn that is bound to their body. And what they do is the jinn fuels the creativity to pump the Dajjal system into music, to put it into people's ears and motivate them into doing haram or sins. Jadi, ini mungkin menjelaskan kenapa M mempunyai dua sosok yaitu Marshall dirinya yang sebenar dan Slim Shady yang lebih dikenali dengan lyricism yang gelap, kasar, kurang ajar, eksplisit dalam seksualiti dan juga kejam. Sebagai contoh dalam lagu Kim, dia membunuh istrinya. Now, I'm going to just skip to the parts that are really juicy. The whole entire song is just absolutely obscure, which isn't overall a bad thing for music. I get it, artists want to be edgy, so that kind of thing doesn't really give a tell all the time. But keep in mind, when he refers to himself as the Antichrist, he's talking about the Dajjal system. There's two parts to the Dajjal or the Antichrist. One is the Dajjal in the flesh, which we know has one of his eyes is bulging like a grape and has all these characteristics that we can see. Now, the Dajjal system's slightly different. It isn't the flesh. What it is a energy source, a mind setting that is sweeping the nation. And this is why I say things like people act like zombies. This is a direct product of the Dajjal system. Now, immediately after he starts talking about how he's on his way to Epstein's Island, he starts speaking about how these thoughts creep into his head and it's not him. And then immediately says that they brainwashed me. Bunyinya dah macam ada masalah mental. Sebenarnya bila ada orang klaim yang dia ada persona lain dalam diri dia, mengingatkan saya kepada Ikram Dinsley. No pun intended. It doesn't matter how deep of an Illuminati puppet they are, they will always slip up and the truth comes out. This is due to the subconscious connection that they have with the jinn. It's like almost as if their soul is fighting for control over one body and the truth and little bits of information is going to pop out of them. It is past the point of a conspiracy. We have all the information in front of us. They're telling us what they're doing and people still choose to fall for it. It's actually insane. Teori konspirasi adalah istilah yang diwujudkan untuk mengelirukan orang ramai dengan mengatakan bahawa ianya sebagai suatu fantasi paranoia yang tak wujud. Orang-orang yang bercakap tentang konspirasi, sesuatu perkara itu dikatakan membuat spekulasi yang berlebihan tanpa mempunyai sebarang bukti dan asas yang kukuh. Walaupun ada bukti yang terbentang di depan mata, tetapi mereka akan selamba menafikannya dengan hujah teori konspirasi. Sebagai contoh, kes 9/11 adalah rancangan kerajaan untuk menghalalkan penyerangan Irak bagi menjajah sumber minyak di sana. Dikatanya teori konspirasi. Now, jumping to the end of the second verse, he just keeps ranting some off-the-wall shit. But all the way at the bottom of it, it talks about how he sinfully get into spitting the devil in me, I do his bidding. So he openly talks about how he does the bidding for the devil. This is another one of those times where they're talking about the Dajjal system. It's obvious he doesn't work directly for the devil. What it is there's a jinn attached to him that's doing so. Humans don't really have direct connection to Satan himself. It doesn't work that way. Artis melakukan perjanjian dengan syaitan adalah perkara yang sudah acap kali didengari. Adakah ianya benar atau tidak? Wallahu a'lam.
Tapi saya pasti ianya sesuatu yang boleh dilakukan jika kita lihat ada bomoh-bomoh yang menyediakan azimat, tangkal, atau sebagainya untuk memberikan seseorang itu sesuatu kelebihan supernatural. And because they justify all these evil actions, they take it to the point where they stuff it in their music and then they feed it to your children, they feed it to your wives, they feed it to your friends and your family. They want to corrupt everybody and they're not going to stop at anything. It is stuff like this where they're not even hiding it anymore. They're making it apparent. They don't care if we find out. They want us to know at this point because nobody's going to believe them. People like me just get stuffed in the dark and nobody listens to us. But that's about to change really soon. Ada bars di dalam lagunya ini yang M memanggil orang-orang yang mengambil liriknya secara literal sebagai bodoh. Inilah bendanya. Mereka boleh cerita macam-macam kemudian cakap, "It's just a joke. It is an art expression," dan pelbagai dalih lagi. Ini adalah proses normalisasi dengan melakukannya secara berulang-ulang kali. Ini adalah proses repetition dengan objektif menjadikan benda itu kelihatan normal, jenaka dan seterusnya tiada orang yang peduli. Ini menjadikan Dajjal sebenar lebih mudah untuk diterima apabila muncul, kerana dia tidak lagi dilihat sebagai satu sosok yang perlu dijauhi. Lirik-liriknya yang penuh dengan najis, makian dan cacian tetap diterima dengan baik oleh pendengar kerana telah dijadikan indah seperti yang disebutkan dalam Al-Quran bahawa syaitan akan menjadikan setiap perkara yang mungkar kelihatan elok dan cantik. Maka berleluasalah seks bebas, arak, judi, penceraian dan segala macam gejala sosial yang boleh berlaku di dalam sesebuah masyarakat. Tidak cukup dengan itu, sekalipun kita mungkin tak faham dengan muzik rap yang liriknya terlalu rumit atau laju, beats dan perkataan yang digunakan boleh memberikan kesan kepada hati sebaik ia masuk ke dalam telinga. Cari sahaja jurnal-jurnal di internet yang mengatakan muzik boleh memberi kesan pada hati dan otak. Lirik dengan perkataan yang kotor boleh menggelapkan hati kita. Anak-anak kecil lebih mudah terkesan kerana otak dan hatinya seperti sponge yang menyerap semua benda dengan mudah. Maka berhati-hatilah dalam memutarkan lagu di dalam kereta dan rumah anda. Seeloknya, jangan dimainkan langsung sebarang jenis musik, lebih selamat. Kerana muzik akan memenuhi hati. Hati yang penuh muzik dan kata-kata yang lagha akan sukar untuk menerima ilmu dan ayat-ayat Allah. Jika anda bertanya, saya ada masalah ke dengan M? Beria kondem. Jawapan saya adalah saya ada masalah dengan muzik hip-hop dari barat entirely. Terlalu kotor dan memualkan. F-words, B-words, S-words, MF, BS dan sebagainya adalah zikir mereka. Perlahan-lahan elemen jijik ini dah meresap masuk ke dalam muzik di tanah air. Baru sekarang saya faham kenapa ada ulama yang mengharamkan terus muzik-muzik. Kerana secara generalnya, ia boleh memberi kesan pada hati. Jika kita dengar lagu-lagu mereka, sebenarnya tanpa sedar hati, akan rasa bertambah tertekan, tanpa diketahui punca, mudah menyirap dan lidah terasa ringan untuk berkata yang bukan-bukan. Begitu real penangan muzik yang memberi kesan pada hati, ditambah lagi dengan lirikal kata-kata nista dalam lagunya. Baik lagi layan Kemi Kemo, Aman Ra atau Ayyan Rahman. Itu sahaja video kita pada kali ini. Terima kasih kerana menonton. Sila hempas butang like dan subscribe untuk melihat lebih banyak video tentang mukjizat Al-Quran dan pengetahuan lain berkenaan Islam. Assalamualaikum.